Mari kita tengok pula bagaimana tolak pecahan dan mempermudahkannya jika jawapannya masih boleh dipermudahkan. Bawah sama, 8 dan 8. Kita tolakkan saja nombor di atas. 7 tolak 5 ialah 2 dan di bawahnya tulis 8. Adakah ini jawapan akhir? Tidak kerana kamu dah belajar bagaimana memudahkan pecahan. Dalam kedua-dua nombor ini, dia terletak dalam sifir 2. Jadi kamu kena hafal sifir 2 dulu. 2, 4, 6, 8. Jadi, 2, 1 jari, 4, 6, 8, jadi 4 jari. Jadi, kamu boleh terus memudahkan akan jadi 1 per 4 kalau kamu nak tulis bahagi 2 bahagi 2 pun boleh juga. Ini lagi pro cara tadi kamu terus dia tulis lagi bagus. Okey. Seterusnya b 5/6 1/6. Bawah sama tolak saja yang atas kita akan dapat 4/6. Adakah 4/6 adalah pecahan paling mudah? Tidak. Kenapa tidak? Sebab dalam CV2, sekali lagi CV2, ada 4 dan 6. Kita baca CV lagi, 2, 4, 6. 2, 1 jari, 4, 2 jari, 6, 3 jari. Kita boleh terus potong kepada 2 per 3. Tetapi soalan C, 2 per 3 tolak 2 per 9. Kalau kamu ingat bagaimana kita buat tambah pecahan, kita akan jadikan 3 kepada 9 dengan mendarab 3. 3 tu sendiri darab 3. Sebab apa? 3, 6, 9. Jadi, bila kita darab bawah dengan 3, yang atas juga kita darab 3. Jadi, kita akan dapat 6 per 9 tolak 2 per 9. Bila bawah dah sama, tolak saja yang atas, kita akan dapat 4 per 9. Adakah ni jawapan akhir dia? Ya kerana sifir 2 tak ada pada dua-dua nombor ini, sifir 3 tidak ada pada kedua-dua nombor ini, sifir 4 pun tidak ada pada nombor kedua-dua nombor ini. Jadi itulah jawapan akhir yang kita akan submit. Okay. Soalan D1 per 2 tolak 3 per 10. 2, bila kita darab 5 akan dapat 10. Jadi kita akan darab 2. Jadi 2 darab 5. 1 juga darab 5. Kita akan dapat 5 per 10. Tolak 3 per 10. Bawah dah sama tolak saja nombor di atas itu kita akan dapat 5 tolak 3 ialah 2 jadi 2 per 10 rekan jawab akhir dalam kes ni tidak sebab sifir 2 ada 2 dan 10 2 1 2 4 6 8 10 10 5 jari 2 1 jari jadi dia akan jadi satu per lima. Dua, satu jari. Sepuluh, lima jari untuk sifir dua. Jadi, ini dah jawapan yang kita cari. Okey, soalan E. Ini adalah pengenalan algebra. Iaitu nombor tak tahu. Okey, lima per lima tolak berapa sama dengan satu per lima? Pertamanya, bila pecahan dua-duanya adalah lima Jadi, kamu letak di bawah sini ialah lima Okey? Jadi, empat per lima tolak berapa perlima sama dengan satu perlima? Jadi, daripada empat Kamu boleh dia undur Undur sampai satu Jadi, sebab tolak kan dia undur Jadi, tiga Dua Satu ada berapa jari? Tiga So dia sini tiga Betul tak? Empat tolak tiga ialah satu? Ya Jadi jawapan dia dekat sini ialah tiga per lima Bagaimana dengan F? Pertamanya Per sepuluh di sini Berapa pula tolak tujuh sama dengan satu? Ah, ya ini lagi complicated. Berapa tolak tujuh kita kena tolak tujuh ni sampai tepi satu. Sebenarnya, cara lebih mudah lagi untuk kedua-dua jawapan ni kalau kamu tahu menggunakan logik. Mari kita tengok logik apa yang maksud cikgu. Eh? Jadi, kalau kamu ada nombor dekat sini, empat, tolak berapa sama dengan satu empat tolak buat benda satu tiga kamu nampak tak empat dengan satu boleh jadi tiga kalau empat tolak satu jadi kalau soalan itu macam ini empat tolak berapa yang satu untuk dapat jawapan ini ialah nombor ini tolak nombor ini jadi empat tolak satu sama dengan nombor dalam bracket empat tolak satu dapat tiga termasuk tadi kamu gunakan nombor-nombor yang kecil yang kamu boleh fikir secara logik saja. Boleh fikir empat biji apple dan saya nak satu je. Berapa saya kena buang? Buang, buang, buang tinggal satu. iaitu tiga biji kamu kena buang. Tengok di sini pula kalau ruang kosong tu di sebelah kiri, Cikgu letak berapa aha yang ni cikgu kosongkan 4 pula. Tolak 3 sama dengan 1. Kalau kamu tahu, soalan ni dengan soalan ini adalah soalan yang sama. Cuma cikgu kosongkan ruang yang berlainan. Jadi kamu kena tahu. Nombor ni 4. Sini 4. 4 3 betul? 1. Okay. Jika kamu ada soalan macam ni, di mana ruang dekat sini yang dikosong, kamu kena tahu, in, nak dapatkan empat tu, kena tengok. Nak dapatkan empat antara negatif tiga dan satu ni, kamu campurkan dua-dua ni, akan dapat empat. Jadi, bila di, diminta ruang macam ni, untuk dapatkan ruang ni adalah satu tambah tiga. Dua nombor ni kamu tambah. Akan dapat empat. Untuk yang ini, Maksud cikgu, kamu tambahkan tujuh dan satu. Akan dapat lapan. Masuk ke sini lapan. Cuba fikir. Betul tak? Lapan tolak tujuh sampai satu. Okey? Jadi dalam exam kamu boleh buat cubaan macam ni. Kau fikir, kena tolak ke, kena tambah ke menggunakan kotak-kotak kosong macam ni. Dan kau fikir, gunakan nombor yang kecil saja Satu sampai lima sahaja. 5 tambah 1, 6 tolak 1 ataupun 5 tolak 2. Dan pastikan ruang itu digunakan ruang yang betul. Okey? Jadi kamu boleh, nanti kamu boleh dapat bagaimana nak mengira soalan-soalan macam ni. Sekian. Okay. Selamat